Ada seseorang yang mana orang ini dikenal orang yang munafik. Dia datang kepada Nabi Muhammad begitu menyesali perbuatannya, dan dia bilang kepada Nabi Muhammad secara vulgar, terang-terangan. Dia bilang, "Ya Rasulullah, iman saya itu di sini, di mulut. Adapun di dalam hati saya adalah kebencian dan kekafiran. Maka tolonglah doakan saya, mohonkan ampunan Allah untuk saya biar saya berubah." Maka segera Nabi Muhammad mengangkat kedua tangannya mendoakan orang tersebut dan memohonkan ampunan Allah bagi orang itu. ثم قال له يا رسول الله كان معي عدد اجتمعنا وإياهم ضدك وضد ما جئت به هل أدلك عليهم؟ قال لا بل من جاءنا منهم كما جئتنا استغفرنا له كما استغفرنا لك ومن لم يجي فأمرهم إلى الله وحسابهم على الله. Lelaki tadi mengatakan kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, dahulu kami ini ada beberapa orang yang bersama dengan mereka memusuhi, memerangi dan menyakiti kepada kamu. Mahukah saat ini aku tunjukkan kepada kamu tentang keberadaan mereka?" Kata baginda Rasulullah, "Jangan, yang datang daripada mereka kami terima dan kami doakan semoga Allah ampunkan kepada mereka. Yang tidak datang kepada kami untuk beriman, semoga Allah Subhanahu wa taala yang mengurus kepada mereka." فما أجمل من هديه في حسن تعايش الناس مع بعضهم. Sungguh alangkah indah metodenya Rasulullah yang mengajarkan kepada umat manusia cara hidup berdampingan dan keharmonisan antara mereka satu sama lain. لما أسر الأسرى من غزوة بدر أوصى الصحابة بالأسرى خيرا فكانوا يخصونهم بأحسن الطعام يعطونه للأسرى وهم يأكلون دونه. Cara Nabi mengajarkan kebaikan dalam berinteraksi dengan semua orang dalam satu peperangan, dalam peperangan Badar, ketika kaum muslimin berhasil menawan beberapa tawanan, Nabi berpesan kepada kaum muslimin, "Berbuatlah kamu ihsan kepada tawanan-tawanan kamu." Maka mereka kaum muslimin yang menerima arahan daripada Rasulullah untuk berbuat baik hatta kepada tawanan yang awalnya memerangi kepada mereka, kalau memberikan makanan tawanan itu lebih baik daripada makanan yang dimakan oleh orang yang menawan daripada sahabat Nabi. ومروا أمامه بجنازة يهودي فبكى صلى الله عليه وسلم فقال بعض أصحابه كيف تبكي يا رسول الله هذا يهودي؟ قال نفس تفلتت علي إلى النار فأنا أبكي على هذا. Sekali Nabi Muhammad menyaksikan di hadapan beliau itu ada jenazah Yahudi yang digotong menuju pemakaman. Maka Nabi melihat hal tersebut, Nabi menangis, berdiri dan menangis. Maka dia bilang, "Ya Rasulullah, engkau menangisi jenazahnya Yahudi." Maka Nabi mengatakan, "Ini adalah sebuah jiwa yang gagal untuk aku selamatkan," kata Nabi Muhammad SAW. Itu yang membuat aku menangis. وكان بعض أولاد اليهودي يأتي إلى بيته صلى الله عليه وآله وسلم ويتردد عليه ثم مرض ذلك الشاب. Ada seorang anak daripada keluarga Yahudi yang sering datang kadang-kadang ke rumah Rasulullah SAW dan dilihat oleh baginda Rasulullah, sering dilihat, sehingga satu hari ketika anak itu sakit maka diziarahi oleh baginda Rasulullah walaupun dia seorang Yahudi. جاء النبي يعوده إلى بيت أبيه ثم عرض عليه الإسلام قال قل لا إله إلا الله أشهد لك بها عند الله يوم القيامة. فنظر الولد في وجه أبيه قال له أطع أبا القاسم فنطق بالشهادة ومات. فخرج النبي فرحان يقول الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. Nabi Muhammad menjenguk anak Yahudi yang sakit, dijenguk ke rumahnya, ke rumah ayahnya. Kemudian Nabi Muhammad melihat ini anak sudah sakit keras akan meninggal, maka Nabi Muhammad berdakwah kepada beliau, anak yang selalu membantu di rumahnya Nabi Muhammad, "Ucapkanlah kalimat la ilaha illallah, aku menjadi saksimu besok di hari kiamat kalau engkau telah masuk Islam." Maka anak tersebut kepingin, dia meminta persetujuan ayahnya, menatap kepada ayahnya memohon persetujuan. Maka sang ayah menghormati keinginan anak tersebut dan berkata, "Wahai anakku, turuti perkataan Abul Qasim." Maka anak itu bergembira dan mengucap kalimat la ilaha illallah, bersyahadat di hadapan Rasulullah. Kemudian tak lama wafat di hadapan Nabi Muhammad. Nabi keluar dari rumah Yahudi tersebut yang anaknya baru saja meninggal dalam keadaan Islam. Nabi tersenyum, bergembira, berbahagia dan berdoa, "Alhamdulillah yang menyelamatkan anak tersebut dengan hidayat yang dibawa oleh Nabi Muhammad."
إذا هذه رحمته باليهودي الذي أصحابه يؤذون النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف رحمته بمن يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله؟ Kalau tadi itu adalah gambaran betapa kasih sayangnya Nabi kepada orang Yahudi yang tidak beriman kepada Nabi, sampai sedemikian rupa kasih sayangnya, kira-kira agaknya kasih sayangnya Nabi kepada orang yang beriman kepadanya dan sayang kepadanya bagaimana? فاسمعوا حقيقة من رحمته. Maka dengarlah sebuah hakikat dari rahmatnya. قال حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. Beliau bersabda, kehidupan saya membawa kebaikan bagi kamu dan setelah kewafatan saya juga memberi kebaikan kepada kamu. قالوا حياتك خير لنا فكيف مماتك؟ Iya, wahai Rasulullah, hidupmu baik untuk kami. Tapi kalau engkau meninggal, kebaikan apa untuk kami dengan matinya engkau? قال حياتي خير لكم أشرع لكم الشرائع وأسن لكم السنن. Beliau mengatakan, kehidupan saya itu membawa kebaikan kepada kamu disebabkan saya datang membawa hukum hakam, membawa syariat untuk dijelaskan kepada kamu. ومماتي خير لكم تعرض علي أعمالكم فما وجدت من خير حمدت الله وما رأيت غير ذلك استغفرت لكم. Adapun matiku baik untuk kalian, sebab setelah aku wafat meninggal dunia, amalan-amalan yang kalian lakukan disampaikan laporannya kepadaku. Manakala aku dapati laporannya baik, bagus amalan kalian, maka aku bersyukur kepada Allah, bersukacita. Namun apabila aku dapati laporan amalan kalian lain daripada yang baik, tidak baik daripada amalan kalian, maka aku mendoakan kalian, memohonkan ampunan Allah bagi kalian. حتى في قبره وهو يستغفر لنا. Sehingga hatta di alam kuburnya beliau itu mendoakan pengampunan kepada Allah untuk kita. الليلة ليلة اثنين ويوم الاثنين يوم تعرض فيه أعمال الأمة على نبيها صلى الله عليه وسلم. Ini malam adalah malam Senin, dan Senin itu adalah hari di mana amalan umat disampaikan laporannya kepada Nabi Muhammad. وسيعرض عليه هذا الجمع وما دار فيه. Dan apa yang kita adakan majelis pada hari ini pastinya akan disodorkan kepada beliau. وكل صاحب خير منا في قلبه أو في عمله سيفرح منه ويحمد الله تعالى. Dan setiap kebaikan yang datang dari kita, walaupun itu berupa niat, yang apa yang ada di dalam hati kita ataupun perbuatan, itulah yang akan menggembirakan hati Nabi Muhammad pada hari Senin ini. وكل مذنب منا ومقصر سيستغفر له. Dan setiap orang daripada kita yang dia kurang dalam beramal atau mungkin tergelincir kepada dosa, dia pasti akan memintakan ampun kepada Allah untuk dia. وهو ينتظرنا أن نرد على حوضه المورود يوم القيامة. Beliau sedang menunggu kita hingga kita hari kiamat datang ke telaganya Rasulullah, menghadap dan melihat senyumnya Nabi Muhammad. ومن ورد على حوضه دخل الجنة معه. Siapa orang yang dia datang ke telaganya Nabi, pasti dia akan masuk ke dalam surga. وتخلد فيها في النعيم العظيم. Dan dia akan hidup abadi di dalam surga dengan kenikmatan yang agung. فهل يترك مثل هذا ويضيع ويسيب مقابل شهوة من الشهوات أو شيء حقير؟ Adakah anugerah yang begitu besar dan mulia tadi diabaikan, diketepikan, ditinggalkan karena hanya ingin memenuhi kehendak syahwat dan hawa nafsu yang hina? وقد جعل الله لنا المثال أمام أعيننا، نرى أطفالنا قد يحبون شيئا يضرهم، فإن لم ينتبه العقال منهم طعنوا أنفسهم أو فقأوا أعينهم أو حرقوا أنفسهم لأنهم يرغبون في شيء فيه ضرهم. Dan kita, orang yang berakal di antara kita, ketika melihat anaknya yang dia kasihi, kanak-kanak balita yang dia kasihi bermain dengan sesuatu yang bisa membahayakan anak tersebut, kita khawatir akan melukai matanya, melukai tangannya, ataupun juga membakar dirinya dengan hal-hal yang berbahaya, maka kita pasti akan mencegah mereka karena kita sayang dan cinta kepada mereka.